Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Alhamdulillah, hai kawan-kawan. Apa khabar semua? Alhamdulillah, cantik cuaca pagi ni, cuma mendung sikit. Hari ni saya buat rutin saya 2 bulan sekali akan berada di sini untuk membersihkan kawasan kebun. Okey. Ni dia punya tepi jalan dia. Okey, keluasan dia sampai sini. Dan panjang dia sampai ujung sana. Belakang tu dah satu lagi, tapi belakang tu dah lama tak buat. Mungkin owner dia tak mau teruskan. Dan ni memang saya buat setiap 2 bulan sekali. Okey, hari ni saya menggunakan Husqvarna 541 RB dan menggunakan mata pisau. Mata pisau Husqvarna yang saya dah hasah malam tadi. Minta maaf kepada siapa yang minta tutorial untuk mengasah mata pisau. Saya tak sempat nak buat lagi, guys. InsyaAllah ada satu masa nanti ada kelapangan, insyaAllah saya akan buat insyaAllah. Okey. Ya, sebenarnya dan di sini saya akan mesin saja. Okey, tak sapu lah. Sebab ni kebun kan. Kita mesin saja. Okey, insyaAllah. Okey guys. Saya nak mula dah. Jom sama-sama saksikan gerak kerja saya kat sini insyaAllah. Okey guys. Ini hasilnya selepas saya menggunakan mata tadi. Okey. Okey. Saya buanglah pokok-pokok dan pokok tu ada lagi. Tapi kali ni saya cuba pakai tali pula. Okey, baru tukar pakai tali. Sebab nampaknya rumput dia tidak setebal seperti yang 2 bulan lepas. Saya insyaAllah boleh guna tali. Ni saya baru tukar piring. Saya nak pakai tali pula insyaAllah. Okey. Yang pakai mata, yang pakai piring ni insyaAllah saya akan rekod lah insyaAllah. Okey, insyaAllah.
Okey guys, alhamdulillah selesai. Lebih kurang 3 jam lebih. Saya mesin di kebun ni, yang seluas kawasan ni. Mula tadi saya nak pakai mata guys. Biasanya saya kat sini memang pakai mata lah. Sebab rumput dia memang tebal, tinggi. Biasanya tinggi dalam 6 kaki. Kebiasaan rumput dia Kalau di tengah tu kita tengok rumput dia akan tinggi 6 kaki. Tapi hari ni tadi pagi saya tengok rumput pendek. Jadi saya tukar balik lah. Mula saya pakai mata, saya pakai blade. Lepas tu saya tukar balik pakai tali lah. Okey. Dia rumput pendek, sesuai pakai tali lah. Okey. Ini hasil dia guys. Okey, sampai ujung sana tengok tu. Ni bahagian depan ni guys. Belakang ada lagi tu, belakang tu. Tapi belakang tu lama dah. Tuan satu tu dia tak panggil lagi. Tu abang dia. Sebelah sana tu abang dia. Yang ni adik dia punya. Yang adik dia ni istiqamah lah bak. Rumah dia sebulan sekali. Rumah dan kebun dia. Yang ni kebun satu lagi ni 2 bulan sekali sebab. Okey. Tu mesin saya Hasbana. Okey. Okey guys. Untuk hari ni setakat ni alhamdulillah. Ni saja untuk hari ni. InsyaAllah berjumpa kita di video akan datang insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.